Tita, I have to go shopping downtown for my mother. She needs some tortillas and chili pepper. Your dog is gonna have a puppy. Mother, she needs some tortillas and chili pepper. Gonzalez, why don't you come home? Speedy Gonzalez, how come you leave me all alone? Hey, Rosita, I have to go shopping downtown for my mother. She needs some tortillas and chili pepper. Putusan ng tulong apa, tapi dengan kesihatan papa macam mana? I mean, din takut lah, risau kalau if anything and kalau papa. Din, dengan usia papa macam ni dan semua hal dunia telah papa miliki, papa nak buat sesuatu. Riz nak pergi mana lagi? Kerjalah, Mami. Mana lagi? Kerja menipu tu, kan? Mami pun dah tak confident dengan Riz lagi, kan? Sekarang ni Riz nak pergi kerja nak buktikan orang yang Riz ni tak salah. Mami takkan cakap tanpa bukti. Sepatutnya Riz. Ya, okey. Faham. Ya, I know. Thanks for calling, Rizah.